Kita juga mengenal pasti pengguna jalan raya yang terlibat dalam penyalahgunaan dadah. Kita ada AADK juga pada malam ini. Kita juga menjalankan penguatkuasaan bagi peraturan kualiti alam sekeliling, bunyi bising kenderaan motor dan juga peraturan-peraturan kualiti alam sekeliling, kawalan pelepasan daripada motosikal 2003 daripada Jabatan Alam Sekitar. Kita ada tim daripada Jabatan Alam Sekitar bersama-sama dengan kita. Dan lain-lain kesalahan ataupun perkara-perkara yang melibatkan kenderaan dan juga kesalahan-kesalahan melibatkan pengguna jalan raya yang kita ambil tindakan di bawah Akta Pengangkutan Jalan 1987.